kita nak mengingatkan diri kita sebenarnya dengan satu bai'ah yang telah pun kita lafazkan, yang telah pun kita laksanakan, ataupun yang telah kita sedia maklum. Semua orang sedia maklum persetiaan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, perjanjian kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah merupakan satu hakikat yang kita kena faham. Ya, kena betul-betul kita sedar. Ya, bahawa kita telah membuat bai'ah kita dengan Allah Subhanahu wa taala melalui pengiktirafan kita pada kalimah thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi ini adalah merupakan satu bai'ah kita pada Allah Subhanahu wa taala. Ya, dua bahagian. Iaitu pernyataan ini adalah merupakan persetujuan kita untuk yang pertamanya memperhambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, melalui pengucapan atau pengiktirafan kita dalam kalimah la ilaha illallah. Ya, la ilaha illallah maknanya kita mengiktiraf Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan kita, dan kita ni sebagai hamba-Nya. Ya, yang sepatutnya kita laksanakan perhambaan kita ni dengan sebenar-benarnya. Itu yang pertama. Dan yang keduanya melalui kalimah Muhammadur Rasulullah, maknanya kita bersetuju, ya, menyatakan pengiktirafan kita bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu perlu kita taati. Taati dalam arti kata kita taat pada risalah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Risalah Islam, risalah wahyu, ya, dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, yang datang dari Allah, bukan dari manusia, bukan dari nabi. Ya, mentaati Rasulullah menerima wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah, ya, sebagai secara ringkas, ya, bahawa apabila kita menyatakan kalimah thayyibah, ya, mengikrarkan kalimah thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, seharusnya berlaku dalam kehidupan kita ini, kita menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan mentaati segala perintah, segala suruhan, segala ajaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selagi tidak berlaku dalam keadaan yang sebenarnya, ya, maka sebenarnya kita bukan lagi, ya, dalam keadaan memegang bai'ah itu dalam erti kata yang sebenarnya. Jadi untuk apa kita berbai'ah dengan Allah Subhanahu wa taala? Untuk apa kita berpegang pada apa yang telah ditanzilkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Ya, yang diminta oleh Allah Subhanahu wa taala, iaitu matlamatnya tak lain tak bukan adalah untuk kemenangan, untuk mendapatkan kemenangan, iaitu kemenangan dunia dan juga akhirat. Jadi inilah tujuan, ya, daripada kalimah thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah adalah sebagai satu landasan kehidupan kita untuk menuju kepada kejayaan yang hakiki. Ya, kejayaan hakiki yang akan didapati di dunia dan juga di akhirat. Jadi perkara ini sangat penting untuk sama-sama kita hayati, ya, dalam kehidupan kita. Walaupun kalimah itu mudah kita baca, mudah kita lafazkan, setiap hari kita boleh lafazkan kalimah ini, tetapi tuntutannya sungguh berat. Kerana matlamatnya juga, matlamatnya besar.
Ya, matlamat untuk mendapat kemenangan, untuk mendapatkan falah, ya, dunia dan juga akhirat. Jadi kalau kita tidak melandaskan kehidupan kita berdasarkan dasar ini, ya, melandaskan kepada kalimah ini, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, pada pengabdian pada Allah Subhanahu wa taala dan melaksanakan ajaran-ajaran Rasulullah SAW, ya, maka sampai bila pun kita tidak akan mencapai kemenangan. Ya, kita tidak akan dapat mencapai kemenangan. Ya, jadi nak pastikan kita mendapat kemenangan, ya, di dunia, ya, maksudnya kemenangan di dunia ini, kita dapat melaksanakan segala apa yang telah diperintahkan oleh Allah dan Rasul. Dalam kehidupan kita, kita melaksanakan segala yang diperintahkan oleh Allah dan Rasul. Kita tidak keluar daripada landasan syarak sebagaimana dijelaskan oleh Allah dan Rasul dalam Al-Quran, dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tak terkeluar, ya, daripada landasan tersebut. Ya. Maka kalau kita pastikan betul kehidupan kita ini benar-benar tidak terkeluar daripada landasan Allah Subhanahu wa taala, ajaran Allah dan juga ajaran yang dibawa oleh Rasulullah sallam, ya, maka sebenarnya kita telah meletakkan diri kita ni di atas jalan-jalan yang menuju kepada kemenangan. Ya. Dan insya-Allah, ya, bagi mereka yang mendapat kemenangan di dunia, ya, kemenangan di dunia, maka insya-Allah dia akan mendapat kemenangan juga di hari akhirat kelak. Jadi kemenangan di dunia ini bukan diukur daripada banyaknya harta. Kemenangan di dunia bukan diukur daripada tingginya jawatan. Kemenangan di dunia bukan diukur pada begitu banyak jumlah sekian-sekian. Bukan itu. Tapi kemenangan di dunia ini adalah pada sejauh mana kita iltizam dan intizam, ya, sejauh mana kita berpegang kuat teguh, ya, tidak dapat memisahkan diri kita, ya, daripada ajaran Allah dan Rasul, ya, maka kita telah meletakkan diri kita pada landasan kemenangan. Jadi perkara ini mudah kita cakap, ya, tetapi kita nak realisasikan dalam kehidupan kita ini perlu kepada proses yang berterusan. Ya, proses yang berterusan. Ya, bukan dia sambil lewat begitu saja. Ya, perlu pada proses yang berterusan, perlu pada ilmu pengetahuan. Ya, barulah kita akan dapat melaksanakan kehidupan ini berdasarkan apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita akan mendapat kemenangan juga di hari akhirat. Ya, di hari akhirat kelak. Ya, walaupun kita tak tahu, kita tak tahu sebenarnya apakah nasib kita di hari akhirat kelak. Tetapi kita perlu bersangka baik, husnuzan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah telah menjanjikan sekiranya kamu buat baik, maka akan dibalas dengan baik. Jika kamu ikut Allah Subhanahu wa taala, ikut Rasul, maka akan mendapat kebaikan di hari akhirat kelak. Jadi sebab itu kita letakkan, ya, sangka baik yang tinggi pada Allah Subhanahu wa taala. Ya, Allah dah jadikan kita, Allah dah beri panduan kepada kita, Allah dah utuskan Rasul kepada kita, Allah bahagi risalah kepada kita, maka kita laksanakan dengan sebaik yang mungkin. Ya, dan kita serahkan, ya, nasib kita dari akhirat itu pada Allah Subhanahu wa taala. Tapi insya-Allah, ya, kiranya kita dapat melaksanakan kebaikan-kebaikan, ya, melaksanakan sesuatu yang disukai, dikasihi oleh Allah dan Rasulnya, ya, maka insya-Allah, ya, kita akan mendapat juga sesuatu yang baik di sisi Allah dan Rasul di
di hari akhirat. Ya, sebab kita ni kata Rasulullah SAW, ya, kita ni akan dibangkitkan di hari akhirat besok, ya, bersama-sama dengan yang kita kasihi. Ya, siapa yang kita kasihi? Pemain bola. Ya, siapa yang kita kasihi lagi? Ya, seorang hartawan, ya, atau sebagainya. Ya. Jadi kita ni kata Rasulullah SAW dibangkitkan besok pada hari akhirat bersama dengan yang kita kasihi. Siapa yang kita kasihi? Ya? Kalau kita kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita kasih kepada Rasulullah SAW. Ya, dalam arti kata kita melaksanakan seluruh perintah-perintah, seluruh ajaran Rasulullah SAW. Ya, maka insya-Allah kita akan dibangkitkan bersama-sama dengan Rasulullah SAW. Ya? Kita kasih kepada sahabat-sahabat kita yang juga hendak kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita akan bangkit bersama-sama mereka. Jadi kita hendak supaya kita dibangkitkan bersama-sama dengan orang-orang yang mendapat redha Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, apabila dibangkitkan dengan mereka yang bersama-sama mendapat redha Allah Subhanahu Wa Taala, maka sudah pasti kita mendapat kemenangan di hari akhirat kelak. Jadi insya-Allah perkara ini satu perkara yang perlu kita sama-sama sedari. Ya, insya-Allah. Dalam surah Al-Hajj ayat 77 Allah Subhanahu wa taala firman, "Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum was'alul khaira la'allakum tuflihun." Wahai orang yang beriman, rukuklah kamu, sujudlah kamu, serta sembahlah Tuhanmu dan perbuatlah kebajikan supaya kamu mendapat kemenangan. Ini janji Allah Subhanahu wa taala. Ya, orang-orang beriman yang rukuk, yang sujud, menghambakan diri pada Allah Subhanahu wa taala. Ya, sentiasa ubudiyahnya betul pada Allah Subhanahu wa taala. Membuat perkara-perkara kebajikan, ya, membuat perkara-perkara yang baik, yang tidak bertentangan, yang tidak menyeleweng daripada ajaran Allah Subhanahu wa taala, yang tidak menyeleweng daripada ajaran Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya, kebajikan dalam bentuknya yang luas. Ya, bentuknya yang luas. Ya, kebajikan ini luas sangat bentuknya. Membantu orang, ya, itu kebajikan. Ya, kita senyum, ya, kebajikan. Kita buat memberikan infak, ya, kebajikan. Ya, kalau dalam suasana sekolah kita membantu kawan-kawan kita yang lain memahami sesuatu masalah, ya, itu juga kebajikan. Luas sangat kebajikan ini. Dan setiap kebajikan ini akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala balasan 10 kali ganda, hingga lebih daripada itu. Bahkan ada yang dikatakan, ya, bahawa satu kebajikan itu sampai menyamai pahala haji dan umrah. Ya, Masya Allah. Jadi sebab itu kita perlu pastikan kehidupan kita ini di atas landasan pengabdian, ya, dan juga melaksanakan kebajikan-kebajikan, ya, yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai untuk mendapatkan apa? Kemenangan. Ya, mendapat kemenangan. Ya. Rasulullah SAW juga selalu, ya, kalau dalam kalangan orang-orang jahiliyah Quraisy itu pun, ya, Rasulullah mengajak mereka, ya, qulu la ilaha illallah tuflihun. Ya, katakan la ilaha illallah, kamu akan berjaya. Ya, dengan kalimah itu saja dia boleh berjaya. Ya, berjaya dunia dan akhirat. Dan kita lihat sahabat-sahabat, ya, yang menyahut seruan Rasulullah SAW. Ya, sahabat-sahabat yang menyahut seruan Rasulullah SAW. Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Ali karramallahu wajhah, ya, Sayyidina Utsman, Sayyidina Umar,
Dan sahabat-sahabat yang lain, semuanya apabila mereka ini menerima seruan Rasulullah SAW, mereka menjadi orang-orang yang berjaya, menang dalam kehidupan mereka. Jadi ini satu perkara yang perlu kita sama-samalah meletakkan diri kita di atas landasan pengabdian pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam arti kata menjadi abdi pada Allah Subhanahu Wa Taala tanpa kita mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala walau sedikit pun. Kemudian kita melaksanakan kebajikan-kebajikan yang telah ditunjukkan oleh Allah dan Rasul, yang kesemuanya itu menjamin kita untuk mendapat kejayaan. Ini firman Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi marilah sama-sama kita hayati firman ini, mudah-mudahan kita dapat faedahnya, insya-Allah. Daripada segi kemenangan, kemenangan ini bukan semata-mata hasrat kita. Memang kalau kita dihadapkan dengan perkataan kemenangan, istilah kemenangan, istilah kemenangannya, kita semua orang menjadi hasrat. Setiap orang yang PT3 nak menang ataupun nak cemerlang dalam PT3-nya, yang ambil SPM nak cemerlang dalam SPM-nya, SPP, begitu jugalah seterusnya, diploma, ijazah, kedoktoran dan sebagainya. Semua sekali inginkan satu kemenangan, kecemerlangan dalam apa sajalah yang dia ceburi. Jadi kemenangan ini bukan semata-mata hasrat. Memang menjadi hasrat setiap orang, dia nak kemenangan, dia nak kecemerlangan. Tetapi kita perlu faham juga bahawa kemenangan ini adalah merupakan satu tanggungjawab, menuntut satu tanggungjawab untuk kita usahakan. Sebab kemenangan itu bukan datang bergolek pada kita. Bukan seperti peribahasa yang bulat datang bergolek, yang tipis datang melayang. Bukan macam itu. Kemenangan ni dia mesti ada hukum sebab dan akibat. Ada asbabnya, baru ada natijahnya. Dia mesti ada usahanya, baru dapat hasilnya. Baru itulah yang dikatakan tanggungjawab. Perlu kita tahu, perlu kita sedar bahawa nak dapat kemenangan, nak dapat kecemerlangan dalam kehidupan dunia dan akhirat, yang kita bincangkan dalam konteks pagi ini adalah kemenangan dunia dan akhirat. Dia perlu pada usaha, perlu pada usaha. Dia tidak boleh didapati sambil lewa, sambil lewa. Masih diusahakan. Seperti mana firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Anfal yang kerap kita baca, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwah wa min ribatil khail turhibuna bihi aduwallah wa aduwakum. Dan siapkanlah untuk menghadapi mereka kekuatan apa saja yang kamu sanggupi daripada kuda-kuda yang ditambat untuk berperang, yang dengan persiapan itu kamu menggentarkan musuh-musuh Allah dan musuh-musuh kamu. Jadi ini adalah merupakan satu peringatan Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila berlaku di Madinah, di Madinah keadaan berlaku di mana orang-orang Yahudi mula menunjukkan dia punya sifat paling tadah dia. Dah tak mau dia nak bersetia dengan bai'ah Madinah, perlembagaan Madinah.
Dia dah mula membuat kacau sana sini. Bahkan di antara mereka ada yang membuat perjanjian dengan orang-orang kafir Quraisy di Mekah, bersekutu dengan mereka untuk menumbangkan kekuasaan penguasaan Rasulullah SAW di Madinah. Jadi bila keadaan ini berlaku, keadaan di mana musuh Allah Subhanahu Wa Taala ni dah mula menunjukkan belangnya, tak mau berpegang pada perjanjian yang telah ditiai terdahulu, maka Allah Subhanahu Wa Taala memperingatkan kaum muslimin, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwah. Jadi siapkan untuk menghadapi mereka dengan kekuatan apa saja kekuatan. Sama ada kalau ada wa min ribatil khayl, daripada kuda-kuda yang ditambat untuk berperang, untuk menakutkan. Jadi kalau kita ada persediaan, kalau kita ada usaha, maka insya-Allah kita akan dapat menewaskan musuh-musuh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya di keliling kita ni, kita dikelilingi oleh musuh-musuh yang banyak. Musuh-musuh yang banyak. Musuh yang ada pada diri kita, musuh yang ada di luar diri kita. Musuh-musuh yang ada di tempat lain. Musuh tu pun berbagai ragam bentuk. Yang berbentuk manusia mana ada. Dijelaskan oleh Profesor tadi. Musuh-musuh Islam yang berbentuk risalah-risalah, yang berbentuk media massa, yang berbentuk macam-macam. Sentiasa berusaha untuk mematahkan semangat orang-orang Islam, untuk melemahkan keimanan orang Islam, merenggangkan pegangan mereka pada ajaran Allah Subhanahu Wa Taala. Maka perlulah kita persiapkan diri kita ini dengan kekuatan-kekuatan akliyah kita, kekuatan ruh kita, untuk kita persiapkan diri kita menghadapi musuh-musuh Allah Subhanahu Wa Taala, yang nampak, yang tak nampak. Jadi perlulah sama-sama. Saya rasa tak perlu kita huraikan lebih lanjut. Jadi kalau nak huraikan memang banyaklah aspek-aspek yang akan kita sentuh, banyak lagi. Tapi secara umumnya memanglah dalam kita berusaha nak mencapai kemenangan, nak capai kemenangan, kecemerlangan hidup kita, dunia akhirat, memang perlu kita berusaha mempersiapkan kekuatan-kekuatan kita. Kekuatan untuk beriman, kekuatan untuk mengabdikan diri pada Allah Subhanahu Wa Taala, kekuatan jiwa untuk membuat kebajikan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kesemuanya perlu pada kekuatan. Nak dilatih kekuatan, nak diproses kekuatan itu. Barulah kita mampu untuk melaksanakan sesuatu yang dikasihi, yang disukai oleh Allah dan Rasul. InsyaAllah.